Hello vlog, welcome to my guys. Okay, tak kelakar. Tiba. Guys, hello. Hari ni saya nak share sikit macam tips basic. Jom. Basic nak ambil gambar bagi cantik. Kan Hana? Jom. Okay guys, sekarang saya nak ajar tips pertama. Okay, number one, benda paling penting kalau kita nak ambil gambar, angle. Okay, contoh macam ni kan, kita nampak orang dia tinggi sama dengan kita, so level kita kena sama dengan dia lah. Taklah macam ni. Kalau macam ni, nampak dia jadi macam tak okey. Taklah macam ni pula, kita nampak pelik, nampak panjang. So kita kena ambil gambar level macam ni. Second tips kalau nak ambil gambar, antara benda-benda penting kita kena fokus. So kalau kita ambil gambar ni, kita kena fokus kat kita punya main point lah, muka. Okay, kan ni. Okay, last tips, kita kena pilih lighting yang okey lah. Kadang lighting yang kuat sangat pun tak cantik, kadang lighting gelap tu cantik. Macam sekarang ni, boleh buat gambar lighting gelap. Okay, macam ni kan, kita boleh buat. Saya lagi di rumah deh guys. Jangan lupa like, comment, and subscribe. And subscribe. And